itu kan memang dari leluhur kami dulu, ya. Kakaknya beliau juga seorang penari dulu, ya. Mungkin berimbas dari itu kan, banyak faktor keturunan ya, mungkin ya. Beliau dari kecil kan jarang di rumah dulu, ya. Beliau kecilnya di Tabanan dulu, ya. Waktu beliau kecil, beliau sering melihat orang menari, ya. Rasanya Pak Mario, terus sering beliau mau nonton tuh, dari sana timbul keinginan beliau untuk ingin bisa menari, gitu. Sehingga beliau dari beliau melihat menonton tarian itu, beliau mencoba sendiri gitu di rumah, mencoba belajar sendiri lama-kelamaan, beliau mampu menari kan, kayak biar duduk ini. Tapi kalau kelamaan ada yang melihat, oh Pak Bagus, tolong ini diperbaiki lagi, tolong belajar lagi, ya. Sehingga beliau belajar, sehingga beliau menjadi sekarang seperti ini. Selain beliau mengajar menari, karena prinsip beliau, setiap orang yang datang ke beliau untuk belajar menari, yang pertama, beliau tidak mau dibayar. Teruskan jamnya beliau tidak mau. Kalau sudah datang, beliau ajar terus di keluarga. Cuma beliau selalu berpesan, bila nanti gimana kamu, kalau pulang ke negara kamu, jangan lupa sama Haji, mantu di sana. Agar terus berlatih dan mempelajari tarian Kakyang ini, karena saya adalah orang yang dipercaya oleh Kakyang, dan beliau berpesan bahwa agar saya lebih kayak sahabat seperti beliau, tidak pamrih seperti itu.